nampak tak air tu? Kau nampak tak air tu? Air yang keluar tu kan? Macam mana air dia warna? Kotor kan? Memang kotor lah air tu kan? Sebab air tu kotoran daripada outdoor ni, daripada habuk tu. So kalau kita nak faham aircon ni kenapa outdoor dia berhabuk, eh, dia macam ni. Kalau dekat kawasan kita tu berhabuk, kita duduk kawasan industri, berhabuk apa semua. So outdoor ni bahagian belakang dia akan sedut. Dia akan sedut angin daripada belakang, daripada sekitaran ni, dia akan masuk air fresh. So dia akan masuk sini bahagian belakang untuk sejukkan kondenser, dan dia akan keluar ke depan. So maksudnya kalau persekitaran tu berhabuk, outdoor habuk tu dia akan melekat dekat outdoor. So outdoor tu akan tersumbat. Itu yang membuatkan aircon korang akan jadi kurang sejuk. So cara nak bersihkan dia senang saja. Kau gunakan barang ni. Okay, kau tutup mata sekejap, eh. Kau guna barang ni je, bang. Lizzy Pro je bang kau guna. Kau beli barang ni dekat bawah, okay, dekat beg kuning. Lepas tu dah dapat, kau sembur je outdoor kau. Pam, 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 macam tu. Semua kau sembur. Depan, belakang, kiri, kanan, bawah, atas, bawah, apa semua. Selagi nama dia bahagian aircon, kau sembur je. Okay. So lepas tu dah buat apa? Lepas sembur, bilas. Bilas je balik. Bukan susah pun. Kata dah sembur tadi, bilas balik macam ni. Sebab tu tadi korang nampak permulaan tadi ada air keluar kan. Ada air keluar warna hitam dekat bawah tu. Itu adalah hasil daripada bilasan. Okay? Hasil daripada bilasan. Maksudnya kita dah tembak, kita bilas. Air tu keluar, kita akan nampak. Dia punya standard bersih dia macam kau panggil technician yang kau bayar harga RM100.50 tu. Okay? Dia punya standard bersih dia macam kau bayar RM100.50. Tapi yang ini kau DIY sendiri, modal dia BC Pro je. So dapat jimat tak? Super jimat lah. Okay, sesuai dengan dia punya motor dia, Civic Aircon lebih mudah menggunakan BC Pro. Alright.